Hadirin, hikayat dan sejarah lama tidak pernah lekang memberi tamsilan kepada kita bahawa merukuni perpaduan adalah kunci keharmonian negara. Sebab itu, bermula dari kebun persik di tanah Cina ke gelanggang Selat Melaka hingga ke medan Kurukshetra di barat purba. Semua mengajar kita betapa perpaduan adalah rukun yang mengikat manusia demi keadilan dan keamanan. Maka atas dasar penuh hikmah ini, ayuh kita amati bersama rukun negara, asas ketatanegaraan bangsa. Sekalung apresiasi buat pengemudi acara, panel hakim dan arif lagi bijaksana seterusnya. Kula sentana adiwangsa, pemuda dan pemudi tiang negara. Warga beriman, ibarat hempedu lekat di hati, laksana tanduk bersendi gading. Begitulah tamsilan. Betapa penghayatan 5 prinsip rukun negara menjadi pivotal untuk kita membina bangsa dan negara sejahtera. Pidato ini tuntasnya mengajak kita untuk menelusuri mesej moral rukun negara di sebalik lipatan sejarah demi menjadikan kita sebagai generasi yang cerdas dan peka kepada penghayatan ideologi kebangsaan Nusa. Arakian 3 citra kata bakal saya sajikan buat santapan minda. Pertama, Tuhan sebagai petunjuk kebenaran. Hadirin, jika yang Islam berpegang pada tauhidnya, prinsip yang sentiasa mengikat pengadut Buddha, hatta anutan bakti menjadi panduan bangsa Hindu yang dipegang seia sekata. Ironinya, prinsip ini bukan sekadar ritual semata-mata, tetapi merentasi kepercayaan kita beragama, membina nilai spirituality dan morality, demi menjadikan kita bangsa yang merdeka dengan penuh hikmah dan dignity. 3 kalimah yang berbeza namun mengajarkan satu makna yang sama, yakni kepercayaan kepada Tuhan yang Maha Satu, tiada duanya. Di sini kita perlu bersyukur, sekalipun Islam menjadi agama rasmi persekutuan, negara ini tidak pernah menafikan kepelbagaian agama yang renjang kerana hampir semua kitab di dunia tidak pernah memisahkan antara manusia dengan susila. Semuanya diperingatkan melalui kitab Al-Quran yang mulia, kitab Tipitaka, kitab suci penganut Buddha, helai-helai Veda maupun kitab Injil, tafsiran baharu atau lama. Semuanya membawakan mesej betapa menghormati sesama kita adalah tuntutan setiap agama, selari dengan prinsip kelima rukun negara. Kedua, Undang-Undang Katalis Kesejahteraan Negara. Hampir 3.779 tahun yang lalu, Kod Hammurabi, undang-undang bertulis pertama yang wujud di dunia, disusuri Kod Draconia, hukum bertulis pertama yang wujud di Athena. Corpus Juris Civilis, akta perdana kerajaan Romania, semuanya digubal demi membentengi kerajaan dari malapetaka dan kebejatan sosial. Hatta Piagam Madinah, pertelingkahan di antara dua kabilah Aus dan Khazraj, percaya dinoktahkan. Bahkan, orang Melaka bisa mendabik dada hukum kanun Melaka yang diproklamasi oleh para mesuara menjadikan Melaka sebagai sorotan dunia ketika dahulu kala. Semua ini memberi cucuk pembuktian betapa kedaulatan undang-undang menjadi akar umbi bagi keamanan dan ketentraman sejagat. Sebab itu, 183 perkara yang termaktub dalam perlembagaan negara wajar untuk dipatuhi dengan hemah dan amanah demi mensahirkan keamanan Nusa yang absah. Ketiga, kedaulatan diraja memperkukuh kesetiaan rakyat. Hadirin, mengenang kejatuhan Republik Rom pada 44 hingga 22 Masihi yang lepas, berpunca daripada pembunuhan Julius Caesar akibat perebutan kuasa dan ketakutan diktator, hingga membinasakan seluruh rakyat jelata dalam kancah kekacauan yang maha brutal. Hatta tercatat dalam lembaran sirah
menerusi fitnah Al-Kubra, perang saudara pertama dalam sejarah kemodernan Islam. Hanya disebabkan ketidaksepakatan memilih pemimpin, ranap dan celakalah setiap yang dipimpin. Lantas, mengheret kita kepada satu hakikat. Betapa tanpa daulat seorang raja, jangkaliwanglah segenap nusa serta bangsa-bangsanya. Mengambil ibrah daripada sejarah nan gelap ini, kita harus bersyukur di bawah payung kepimpinan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Yang di-Pertuan Agong ke-17 Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar, kita dapat hidup dengan penuh harmoni dan merasakan kenikmatan demokrasi. Kesetiaan kepada raja dan negara dalam prinsip kedua rukun negara bukan sekadar retorika. Sebaliknya, manifestasi taat dan setia seorang rakyat kepada pemimpin negara dan bangsa. Sebagai intiha, sesungguhnya pidato ini bukanlah tarbiyah maupun khutbah. Sebaliknya, hanyalah amanah yang mewasalkan hikmat. Kendati pun begitu, semuanya akan memasung kita di penjara mimpi. Andai kemitraan tidak pernah kita jalini, kerana kita tidak mahu. Pada akhirnya, petas ini hanya melantunkan kelantangan harapan, tetapi dibungkami retorika kebisuan. Justru sekialah kita mengatur langkah dengan celik dan molek. Kerana payah-payah dilamun ombak tercapai jiwa tanah tepi. Demikian rukun negara asas ketatanegaraan bangsa. Sekian, terima kasih.